Mukuma hanga mamanu. Jadi apa hanga mamanu? Kumana sumber hi? Kumana hanga antar kerja? Nanti berapa bijang kau jadi takkan kau muka kaya si kaya takkan cakap. Ha, cik. Nanti kan cik, lo kumuk pula mandi di sini cakap. Cakap apa bijang? Jago. Kita tak pergi jago. Lawan kaya si kaya lah. Umvaka nuri kujya ihagara no shede. Dore bahanga. I'm going to go to the house.